kepada petani Cik Fuad daripada Felda Padang Piol, Jalan Tok Pahang, yang mana Cik Fuad adalah salah seorang pengusaha ataupun pekebun sawit. Dah difahamkan Cik Fuad telah menggunakan bajet iAgro, ya, telah 2 bulan Cik Fuad menggunakan bajet iAgro. Jadi Cik Fuad, ya, boleh berkongsi dengan kami, setelah menggunakan bajet iAgro ni, apakah kesan-kesan yang Cik Fuad boleh lihat terhadap pokok-pokok sawit Cik Fuad? Di samping penggunaan yang kos lebih murah, saya dapati pokok-pokok saya lebih sihat daripada dulu. Dulu masalah yang saya hadapi, kekurangan pendapatan daripada hasil ladang sendiri. Jadi selepas penggunaan ini, saya tengok pokok saya lebih cantik berbanding dahulu. Dengan kos yang murah, saya boleh menggunakan lebih banyak lagi. Dan saya dapati pokok saya proses penembungaannya lebih banyak daripada dahulu. Ni sukatan, Cik Fuad gunakan sukatan. Berapa banyak baja, berapa campuran air dan berapa pokok Cik Fuad siram? Cara saya menggunakan pam galas dengan sukatan lebih kurang 500 ml bagi 16 pokok. Oh, 500 ml campur dengan satu pam air. Ya. Siram di bahagian pangkal. Di pangkal, ya? Pangkal. Di pangkal untuk 15-16 pokok? 15 ke 16 pokok. Okey, okey. Okey, Cik Fuad, ya? Apakah saran Cik Fuad lah kepada rakan-rakan Cik Fuad di luar sana itu yang belum menggunakan bajet, yang belum menggunakan bajet iAgro ni, apakah saranan? Cuba dulu, baru kita tahu hasil dia macam mana. Okay. Jadi Cik Fuad berpuas hati lah, ya? Telah gunakan bajet iAgro ni. Saya berpuas hati dengan penggunaan dan kos yang lebih murah. Ni satu galen tu berapa pokok Cik Fuad boleh buat, ya? Sawit. Biasa untuk satu galen ni saya gunakan untuk lebih kurang antara 50 pokok ke 75 pokok. Sebahagian pokok atau buah sawit kepunyaan Cik Fuad